स्पीसर कर क्या आई स्पीड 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 आज तो मार्टिन Kan buku pasal Nitro. Sudah isi lagu Nitro. Aduh. Ya. Ah, mesti kalah juga. Ya. Eh, menang. Come back. Nice. Clutch, come back. For start. Huh? Confused. Wow, nice first game. Dia kalah tadi. Ah, where the millisecond? Waveform. 440459. Oh, cantik. 0.19 second difference. And then Sandy pun last second kejar. Let's say 90 seconds. 90 milliseconds. Wah. GG lucky tu. Ya, dang. Oh, speedster. Okay, speedster. Kali ni aku yang tak speedster. Okay. Lupa lagi nak tekan nitro. Aduh. That's alright. Awas sangat belok. Aduh. Nisah. Terlalu parah. Ya, sekali pun ni. Ya. Tiga lima. Alah. Aku mistake sebab sekali pun tu. Team Catalyst dan Pop-Up Mustang memang broken lah. Sky Blitz, okay. Nissan GTR.
ni. Setengah. Itu jauh, mungkin ni juga. New record. Yeah, my bro. Cliff edge. Dua kali tiga lah. Sebab shortcut tadi gagal. Aku shortcut yang pertama tadi gagal. Kereta dengan nitro. Shoot. Aduh. Ini je lah. Tak tahu lah. Itu lagi ada. Watch out.
Marah tak sampai. Okay, okay, okay. Let's go. Ya. Alah. Okay, ada dua kali ketiga. Bagus. Okay. Ini rekod juga. Sekejap. Risa Master. Saya ni King. So ni Master and King level orang ni. Ah ni lagi. Okay. Kita okay ke. Porsche Nitro 2x3. Kena naik Porsche level 8 tapi level 7 pun mahal. Bukan tak cukup blueprint apa, tak cukup coin. Kau pergi speed lah. Okay lah. Masih kebanyakan mistake kan. You record lagi tu. Kenapa kita banyak maintain? Hmm? Kau vehicle. Macam every week kena maintain. Dia maintain apa dia bilang? You just use Porsche, just use Porsche. Porsche is okay. Oh, BMW. There's a P1 over there. There's a P1, duh. Oh, no. Let's switch Porsche. You got this Porsche. Just use the ultimate and the last shortcut. Metal, use ultimate on the bridge. Thank you.
Tapi jatuh. Alah. Okey. Tis. Alah. Ah. Itu dia dong. Last terkejar. Ya, enggak. Mana aku mau blok dia itu. Eh. 275 273 alamak. Kaya juga hai. Haruna. Haruna guna aktor. Ya, aktor. Yes, I am. Kekal. Okay, position. Masih jauh. Okay, cantik. Si baik tak turun. Hampir turun rank balik. Tuh di gate lagi. Tak ada BMW lagi. Oh, okey, dia juga. Ataupun guna BMW ni. I lagi prefer Aston. Nitro dia. Aduh, ditarik lagi. Aduh, ditarik lagi.
Dah habis. I'm at the second shortcut. Ya, ni memang bui atau lepas kita. Last shortcut. Okay. Gimana ni? Gila tu lah bakar kereta tu. Tu ni rekod. Ya, mungkin menang tapi batal. Naik terus, naik terus. Tadi tak naik bintang satu. Sama lah. Sampai. Dah ada rusuh dah. Okay. Okay.
Save, save, save. Yes. Nah, main sama. Again. Musuh lainnya. Musuh lagi ni. Oh, tidak. Aduh. Go! Oh, selamat. Okay, okay, okay. Dah, dah faham dah. Bintang. Oh, alright, alright, alright. I'll use Porsche. Yeah, use Mustang. Hey, my ultimate! Allah! Cancel ultimate aku! No! Oi! Cancel my ultimate! Aduh, timing je. Pasal nak tekan dia cancel. Eh, geram tu dengan kereta. Menang-menang si baik. Kereta tu memang bagus tak counter Porsche. Okay. Ni Jepun ni rasa. Nama Jepun ni. Dari
Eh. Go. Cantik. Aku gak ada kemana. Sini, nang mas, sini mas. Aku salah. 106 ini. Enggak ada guna-guna tadi. Biasanya last part kalau lalu kiri lagi senang. Okay, 2 bintang. Dah 2 bintang. Still rank sama lah. Sama, aku juga sama tapi ya 2 bintang.